Hai Azabu. Biasalah tu. Hai Azabu, welcome back to AR Vlog. So guys, hari ni apa kita nak buat? Kita nak main pernah ataupun tak pernah dengan Ani je. Hari ni Ani je free. Itu pun Ani bawa habis kelas. Alright, so macam biasalah kita akan akan ada orang tanya kat belakang. Pernah ataupun tak pernah. Ada berapa soalan? 20. Ada 20 soalan. Eh tak apa, dia jadi sikit je sebenarnya. 20 tu sebenarnya sikit tu. Alright, so kena jawab jujur lah. Kena jawab jujur. Alright. Okay. Oh, okay. Okay, so tanya soalan. Pernah ke hidup? Kenapa suara tenggelam? Nyamuk. Pernah tak buat-buat sakit sebab malas pergi kerja? Alright, macam saya tak pernah sebab sebab saya kalau betul-betul malas pergi kerja, saya cakap saya malas sebab saya kerja sendiri. Faham. So Ani, malas-malas abang cakap buat-buat sakit tu, alasan dekat siapa? Dekat bos lah? Tak. Apa tu? Dekat orang yang hantar ni pergi kerja. Oh, so cakap sakit lah? So dia automatik takkan hantar ni pergi kerja. So biasa akan cakap demam, pening kepala. Buat-buat sakit perut. Biasalah tu. Benda normal. Macam saya baik sikit lah. Saya tak pernah. Relax bro. Okay. So relax. Pernah ke tiru dalam exam? I have. Pernah. Tak baiknya menipu. Pernah tiru dan pernah ditiru. So pernah tiru ke tak dalam exam ni? Time tu macam dia bukan tiru tu, bukan untuk tiru tau. Dia tiru nak kepastian betul ke tak jawapan aku ni, macam tu lah. So macam lah tu. Tak apalah. Ada okey lah. Alright, so macam macam Ani kan? Ani tak pernah tiru kan? Tak. Tak rasa macam rugi ke tak tiru? Tak rasa rugi. Tak. Okey. Apa je soalan tu? Ya, yeah, macam mana boleh meniru? Tak pernah kira rasa macam bila jawapan tu yang kita jawab, kita macam was-was. So Ani macam rentam je. Rentam je. Teredo. Ya, yeah, kebanyakannya pelajar perempuan jarang kot nak tiru. Laki-laki ni ada jenis leher dia panjang sikit. Right, so next. Pernah tak korang terkencing dalam kolam renang? I have. Bukan terkencing lah, memang saja kencing. Astaghfirullahaladzim. sebab macam biasanya akan menjadi benda tu bukan dalam kolam lah sebenarnya. Sebab kolam biasanya dekat dengan tandas. Biasanya sungai lah. Oh macam Ani pernah tak? Tak. Oh tak pernah? Oh alhamdulillah. Bagus. Jangan tiru aksi kita orang lah. Sebab Ani tak ada mandi sungai ataupun kolam. Fobia dengan air. Oh. Air masak? What? Hey, sabar. Nak marah tapi kena sabar. Nak marah tapi kena sabar. Biasa lah. Okay. Oh, mana mandi laut je? Tak. Laut pun tak? Tak, sebab pernah lemas. Oh, jadi faham. Jadi fobia air. Faham. Okey. Itu je lah. Jangan tiru lah tabiat tu. Sebab tak elok lah kencing merata. Tapi sebenarnya... Kenapa boleh terfikir nak kencing merata? Sebab sungai dia jauh. Lepas tu dia sejuk. Macam nak gerak tu susah. Batu-batu apa semua. So lambat. Lain satu, kalau kencing lah sungai ni, air dia macam apa? Bergerak. Mengalir. So macam tak apalah. Kalau kencing kat sini, dah mengalir jauh dah. Dia tak lekat kat situ. Tak terfikir ke orang yang kat depan? Oh, tentu memang tak ada orang. Kalau ada orang, tak ada kencing situ. Jangan contoh dia. Betul, jangan contoh saya. Alah, tipu lah korang tak pernah buat. Alright, next. Pernah ke main Ome TV? Ome TV. I have. Baiklah awak ni. Ome TV tu yang... Yang cakap dengan stranger, video call dengan stranger tu. Tak pernah? Tak reti nak main pun. So, Ani kira anak-anak ke berumah? Macam tak buat apa-apa. Okay, macam saya pernah lah. Hari tu siap buat konten apa semua. Tapi saya buat untuk konten je. Ya ke? Kedua dalam satu. Apa ni? Adalah. Adalah sikit-sikit. And pernah juga, daripada Ome pernah bawa ke WhatsApp. Pernah juga. Serius lah. Oh, silent is too loud. Alright. Pernah je lah sebab... tu bunyi punch card. Tu bunyi punch card. Alright, so pernah je Ome TV sebab kadang-kadang kita borak, pernah borak dengan orang yang sama 2 jam. Pernah borak, dah 2 jam lah. Bagi nombor lah macam tu lah. Macam mana boleh rasa nak borak dengan orang? Kan tak kenal. Entah, sebab mungkin orang tu pandai borak. So, kita jadi selesa borak dengan orang tu. And then conversation tu jadi lama lah. Tu yang sampai kat WhatsApp tu. Tapi sekejap lah, orang tu pun dah tak ada. Dah lost contact lah. Maknanya benda ni dah jadi lama lah. Baru nak cakap innalillah. Bukan. Kendo. Alright, so next. Pernah tak nyanyi kuat-kuat dekat public macam tempat tu korang punya? I have. Pernah. Ani memang tak, macam okey je lah dapat nyanyi pun orang berjalan. Dia macam tiba-tiba nyanyi kan. Kalau Ani balik daripada uni naik LRT, so kita pasang lagu kan. So kadang lagu tu macam shock sangat layan. Oh, sebab kita pakai earphone. Kita tak jalan-jalan, ingat kan nyanyilah hati lah. Rupanya nyanyi kuat. Lepas tu orang macam pandang. Bila buka, lepas tu orang kata, kenapa nyanyi kat sini? Oh, betul. Oh, ya, orang stranger. Tegur. Mungkin dia macam fikir, oh ni stress ni, kerja banyak ke apa kan.
kan. Tak apalah, biarlah kan. Macam saya pernah, tapi tak adalah nyanyi macam ni earphone semua tu kan. Macam saya contoh kalau macam apa, pernah tak nyanyi kuat-kuat dekat pernah lah. Kadang-kadang ada orang lain yang karaoke, saya sambut sekali. Macam itu kat PD. Yes, confident kita tu confident. Confident tu 100% talent kosong. Itu yang penting. Setuju. Alright, so next. Pernah ke date dengan someone satu hari ataupun setengah hari je? I have. Pernah lah. Nak kena cerita ke? Kenapa sehari? Kenapa setengah hari je? Sehari ataupun setengah hari? Satu hari. Kenapa? Sebab dia rambut dia tak pacak ke? Bukan, sebab kena tipu. Kena tipu. Dia tipu apa? Dia tipu umur lah biasanya. Tak. Betul? Dia cakap dia anak yatim. Lepas tu tiba-tiba ada orang call. Dan tu ayah dia call. Tak ni jawab. Tak ayah dia marah ni. Asal dia tipu tu? Biasa orang tipu. Biasa orang tipu kalau dia nak first date, orang tipu. Oh, saya tak ada awet. Tapi sebenarnya dia ada awet. Tu biasa lah kan. Ni tipu tak ada maaf-maaf, Mat. Mungkin sebab tu kot Hani terima dia sedih. Oh, dia nak, dia pandai lah simpati tu. Macam saya pula, saya pernah date dengan satu hari tu sebab saya pun tak tahu. Mungkin indah khabar dari rupa. Tak apa, next question. Tak bagi explanation panjang pun. Oh, indah khabar dari rupa tu faham-faham lah. Tak, maksudnya orang tu yang macam dalam gambar Acap ni handsome, tiba-tiba dia depan tak handsome. Masa tu kot dia lost contact macam tu lah. Okay, tak pernah, tak nak dengar. Lelaki semua sama. Betul. Okay, soalan seterusnya. Pernah tak salahkan orang lain sedangkan itu salah kita sendiri? Mestilah pernah. Mestilah pernah. And I have. So, biasanya Ani salahkan orang tu, apa yang Ani buat? Yang paling Ani ingat? Yang paling Ani ingat, Ani salahkan abah Ani. Okay, sebab abah tu lelaki, okay faham? Bukan, sebab memang tu salah dia sebenarnya. Tak, tapi sebenarnya salah Ani lah. Ani lambat. Ani lambat inform kat dia. So dia dah tunggu dekat luar uni tu lama, nak dekat sejam lebih. Tapi sebenarnya Ani lupa nak inform kat dia Ani ada kelas extra. Faham. And lecturer dah bagi tahu awal dah ada kelas extra, tapi Ani tak bagi tahu kat dia pun. And then Ani cakap kat dia kenapa datang awal tu je. Faham? Dia tak nak marah sebab Ani adik. Oh, adik daripada keluarga memang bonsu ke? Second life bonsu. Oh, second life. Tapi anak paling manja lah. Betul-betul. Tengok tu. Yeah, tengok pada tu pun tu. Macam Ani ni seorang yang macam yang rapat dengan parents semua. Okay. Ani dia. Saya pun, saya tahu tu salah saya tapi saya suka salahkan orang. Sebab lelaki ke? Ya tak, bukan sebab... Sebab jarang lah salahkan diri sendiri. Contoh walaupun salah kita, kita still macam bukan salah aku ni. Pernah lah ada ego. Lelaki kan ego sikit kan. Setuju. Setuju. Dah ada yang mengaku. Betul. Nice. Pernah ke tipu kata kita terawih pada pergi tempat lain? I have. Sebab time tu cakap, sebab apa, terawih kan malam. So susah nak keluar malam. So sebenarnya malam tu plan nak pergi laser tag dekat UI. Nak main laser tag dengan member. So cakap nak kita terawih ni, nak buat orang cakap apa, nak buat sekali witir, nak lipat sejadah, nak moreh sekali. Baiknya. Tapi sebenarnya kelas tak dengan songkok suara trap. Pandai gila berlakon. Bukan pandai berlakon, pandai menipu je. Sama lah tu berlakon dan menipu. So ni tipu gimana? Tipu gimana? Main-main je. Nice. Macam tu dah semua jawab. Semua orang pernah buat. Semua orang pernah buat. Tipu tak pernah. Korang kena keluar malam. Takkanlah tak pernah. Mesti pernah kan. Itu belum cerita pasal Kiam Mulai lagi tu. Kiam Mulai kat masjid tu. Dia okey lah tu main merchant. Macam merchant je pun. Main merchant lah. Selalu. Tentu kecil lagi lah. Ke dah tua bangka ni? Betul lah. Tua kan? Masalahnya Ani kecil je lagi. Oh tak. Okey. Tak boleh lah. Mana boleh kita cakap kecil dekat orang. Tak elok tak, lah. Tak, orang yang cakap Ani kecil. Suka salah Ani. Okay. Next question. Pernah tak korang tipu umur korang? Tak pernah. Ani sebab tak pernah. Tak pernah sebab macam kalau tipu pun macam nanti kantor juga kan. Lepas tu bangga kot umur muda lagi tapi orang cakap muka tua. Sebab kadang orang selalu cakap terbalik. Macam Ani cakap biasa orang teka umur apa? Umur berapa? Form 3 umur 15 tahun. Faham? Even kalau pergi tengok wayang pun orang tu kata Ani budak-budak. Ani tak sempat nak cakap lagi, staff dia dah bagi tiket kanak-kanak dah. So Ani macam rezeki kan, so ambil je lah. Faham? Macam saya orang cakap umur saya 25-26, tak tahu apa yang tua sangat. Tua? Tua? Muka tua? Tua. Tak apa. Jujur. Tadi kan nak jawapan jujur. It's okay, okay. Okay. Betul. Okay. Macam first, Ani jumpa Acap kan? Tentu agak-agak umur apa? Ani ingat Acap umur 26. Oh no, 26. Tapi umur sebenarnya kita sama. Oh, iya ke? Sama, 22. Oh, tak pernah tahu umur kan? Tak tahu. Okay. Kita sama umur, 22. Oh, okay. Hai. Hai. So next. Pernah ke tipu kawan baik sendiri? I have. Okay, tipu apa? Oh, tak pernah? Tak, Ani tak ada kawan baik pun sebenarnya. Oh, tak ada kawan baik. Sedih kan? Sedih betul lah. Tahu dah.
Oh ni dua bukan kawan baik. Tu PA. Oh PA. Dua orang PA. Wow. Ni kenapa? Oh tipu kawan. Alah biasalah tipu cakap on the way lah biasanya. Itu bukan. Ajak seorang rasanya semua orang macam tu. Tapi tipu kawan baik eh. Banyaklah banyak sangat tapi pernahlah pernah tipu lah kawan baik tu. Sampai kawan baik pun pernah tipu kita. Biasa tu. Itu hidup. Betul. Betul. Kehidupan ni penuh dengan penipuan. Betul. Next question. Pernah tak korang terlepas cakap I love you dekat someone? Terlepas cakap I love you. I have not. Serius lah tak pernah. Saya tak pernah terpanggil macam eh sayang macam tu pernah lah kot. Kalau I love you macam boleh. Ni pernah. Dekat tag saja lah. Dekat tag ataupun tak, depan. Kenapa boleh terlepas cakap macam tu kat orang? Mungkin sebab dah terfikir kot nak bercakap tapi terlepas eh. Oh terlepas. Dia macam tak boleh pendam lah. Depan crush lah. Crush tu dah jadi power belum? Tak. Kau ni apa ni? Marah crush tu. Asal dia reject. Betul lah. Lepas tu apa dia reaction dia? Dia macam terkejut. Dia kata apa? Tak ada apa. Macam tu je lah. Dia macam tak dengar pun. Ke dia buat-buat tak dengar? Ni pun tak tahulah. Dia biasa orang tu dengar. Cuma dia saya nak cakap, nak suruh kita cakap lagi sekali. Dia nak kepastian dia macam tu lah kurang. Malangnya ni tak yakin dengan dia. Sebab tu ni tak cakap. Kepada anda yang melihat video ini, tanyalah dia balik. Apa dia? Nanti dia jawab. Alright, so next. Pernah tak nak panggil GF ataupun BF tapi tersalah panggil nama perempuan atau lelaki lain? Tak pernah. Tak pernah tapi pernah kena. Pernah kena. Ya Allah. Nama acak kan Ashraf kan. Mm-mm. Dia terpanggil Aizat. Jauh tak? Janganlah nangis lah. Tak nangis. Dia macam okey mamai ni. Pukul 12 malam je. Tengah. Pasti ke dia mamai? Husnuzan. Tak apa dia pun dah jadi. Itu cerita lama tu. Lama sangat tu. Kita orang pun tak nak dengar. Nice. Alright. Tak pernah. Tak pernah terpanggil apa semua. Tak. So kiranya Ani ni kalau bercinta memang setia kat seorang je lah. Betul. Jarang bercinta. Carilah Ani dekat Omeh. Ha? Tak promote. So next. Pernah ke korang terfikir nak masuk uji bakat TV? I have. Tak pernah. Macam Acap pernah bukan terfikir nak masuk uji bakat lakonan ke apa? Menyanyi. Tapi cakap tak ada talent. Confident tu. Disebabkan confident tu. Kita perlukan confident daripada talent ya. Ada satu soalan pun terfikir. Pernahlah terfikir macam tu. Kalau aku uji bakat tu dapat atau aku juara. Pernah. Sampai juara pernah. Tingginya dia punya angan-angan. Pernahlah terfikir macam tu. Tapi bila tengok suara macam tak boleh ni. Tak boleh. Dia macam makin lama dia jadi fit. Makin hilang. Tak pernah eh? Tak. Macam, sebab sedar diri. Sedar diri. Alright, nice. Alright, macam ni antara menyanyi, berlakon dengan menari. Mana antara yang boleh cuba? Kalau kan kita tiga tak nak. Tiga tak nak. Tapi sebab suruh pilih tiga kan. Mm-hmm. Berlakon lah kot. Berlakon. Lebih senang sikit lah. Menari dia memang dah kena ada at least basic kan. Macam berlakon ni zero pun boleh lah. Boleh. Macam menyanyi pun at least kena ada basic. Itulah dia. Soalan ke-14. Pernah tak setkan date untuk kawan? I have. Tak pernah? Tak. Aduh. Kawan yang setkan date untuk Ani pernah. Tapi Ani tak pernah lah buat untuk dia. Lepas tu member set tu jadi tak? Ani tak pergi pun Ani lari. Lari laju ke? Nak test ke? Jom. Boleh? Jom. Kita 100 meter. Boleh? On. Right. Macam Acap pula. Dia macam ni. Macam mana? Tentu zaman-zaman sekolah. Zaman-zaman tak ada otak. Okay, jangan macam sama. Mengaku lah tak ada otak. Dia jujur ya korang. Aduh. Itu kalau zombie ada, zombie takkan jumpa Acap lah sebab Acap tak ada otak. So macam tu, time tu dah zaman form 4, form 5 macam tu lah kot. Dia macam kita dah tak nak dekat awak kita ni. So kita recommend, sebenarnya kawan saya minat dekat awak. Jahatnya. So okeylah diorang dua couple. Kita orang cakap pun melepaskan kebahagiaan kepada orang yang kita sayang. Macam tu lah. Padahal okey kan? Okey kan? Tak. Okey okay, macam walaupun dia hilang kita bagi orang lain. Tapi kenapa bagi kat kawan sendiri? Sebab tak tahu nak bagi siapa dah. Tak tahu tak sedekah je korang lain. Tak tahu nak bagi alasan apa dah. Sebenarnya cerita untuk alasan untuk break lah. Semua lelaki macam tu ke? Tak semua. Bahaya ni. Tak semua lelaki macam tu. Tak, lepas tu cakap zaman tu zaman alah zaman sekolah kan. Cerita monyet. Next. Pernah ke tidur dalam kereta sampai pagi? Ni macam pelik aku ni. I have. Baru-baru ni. Hani. Dia panggil nama lain ke tadi? Macam ada M kalau kata. Anim. Baru dia cakap tadi. Ada. Tak ada apalah. Perempuan memang penuh dengan tak ada apa. Stress aku. Alright, I have. Baru-baru ni sebab I tu tidur kat rumah. Tidur kat rumah kan. Lepas tu tiba macam rumah tu dah lama tak masuk. Lepas tu ada gangguan sikit. So itu yang lari ke ofis. So bila dah lari ke ofis, dalam kereta tu, macam nak masuk tu macam dah ngantuk sangat. So tertidur dalam kereta. Bangun-bangun dah ada orang jogging ke semua. Semalam kan tak ada orang kejutkan. Tak ada. Tapi tersedalam pukul 7 pagi macam tu lah. Tapi jangan. Baik sedar. Kena elakkan nak tidur dalam kereta kalau boleh. Tak elok lah. Kalau nak tidur pun, buka tingkap. Sebab kan dah ada orang kes mati dan semua. Bahaya sangat. So next. Pernah tak menyanyi over gila sampai hilang suara sampai kan nak nyanyi next lagu pun tak lagat? Pernah. I have. Kat mana menyanyi tu? Karaoke je lah. Sama lah. Sama? Confident kan?
Yelah, lagi dengan member lagi tak malu apa. Lagi macam, ah bagi lah semua. Sampai next lagu dah. Ah, dia macam tu lah. Pernah, okay. Next question. Macam tak banyak yang kita boleh ulas sebenarnya. Pernah ke pergi kenduri orang tak invite pun tapi cover buat muka acah handsome? Pergi kenduri orang tak invite? Orang pernah. Pernah. Waktu kecil. Tak pernah kot. Sebab saya tak suka pergi kenduri. So, kalau orang tak invite, lagi dah tak nak pergi. Haa, macam tu lah. Ani pernah? Lepas tu kabar-kabar ayu lah. Pernah kabar-kabar ayu. Budak-budak macam kan, kita masuk je lah. Nak makan, tumpang makan je. Tak kenal pun pengantin siapa? Entah. Tapi tu jiran. Jiran kan? Jiran. Mesti dia halal kan? Dia biar je lah. Siapa suruh kenduri? Itulah siapa tu letak makanan macam tu je. Betul? Dia tak tahu ke Ani ni hamster? Woi! Woi! Oh, terlepas. The woi aku, Mat. Alright, so Nat, lagi dua soalan. Pernah tak tipu pasal relationship korang dekat orang public semata nak try orang tu? Maksudnya macam mana? Pernah tak tipu pasal relationship korang dekat orang public semata nak try orang tu? Cakap je tak pernah. Oh, maksudnya macam kita nak ngorak orang dekat public. Lepas tu bila orang tanya, oh dah ada GF ke? Oh tak ada. Betul. Alright, I have. Cuba terangkan. Oh, terangkan. Oh, dia macam ni. Tentu relay dah CP-CP lah. Dia dah hujung-hujung tanduk dah ni. Kan? Dia dah hujung-hujung tanduk lah ni. So, kita macam kena cari berganti lah. So, tentu berganti dah rapat kan. So, macam tu lah. Tak, itu cerita lama. Sekarang dah berubah dah. Sekarang dah jadi laki orang dah. Seram tu lah duduk sebelah dia ni. Tapi sebenarnya tak pernah pun. Nak cantikkan konten lah. Oh, faham. Bapak tak dengar je. Yelah, takkan kita nak mengaku. Bapak tak dengar. So, ni lah. Pernah lah macam tu. Pernah. Tapi tak ada niat lain pun. Pasti ke tak ada niat lain? Pasti. Yakin? Confident. Hani tanya yakin, dia jawab confident. Ya, sebab saya ada mix. Ulu Kelang. Okay, next question. Pernah ke lepas dah habis main gym, berdiri depan cermin? Oh. Konon badan dah macam degok. Saya. I have. Mesti tak pernah main gym, eh? Tak. Tak apa, nanti kita buat 24 jam main gym. Tak nak. Bagus, saya suka ni seorang yang direct. Bagus, saya suka. Saya tak suka orang yang jenis macam jaga hati. Bagus, direct senang. Saya macam lelaki tipulah tak pernah. Okay, dulu sebenarnya azam 2022 nak main gym setiap hari. Satu hari bulan tu cuma. Lepas tu dah tengok cermin, drop. Pernah lah macam tu. Okay. Okay, bagus explanation tu. Okay, next. Last question. Pernah ke tipu sepanjang main game ni? Itu. Adalah tipu sikit. Dia mengaku saya tipu. Adalah tipu sikit. Alright. Kenapa menipu? Kenapa? Kenapa menipu? Untuk konten. Tak ada lah. Tadi semua jujur. So, I have not. Tak pernah. Tak. Tadi tu betul lah. Tadi kan dah beritahu kan yang kita kena jujur dalam game ni. Betul lah. Tak ada tipu. Memang 100% jujur lah tadi. Nampak muka seorang yang jujur macam mana? Tak. Tak? Tak. Okay. Okay, penipuan paling terbesar yang Ani pernah buat lah. Terbesar. Kalau cerita nanti buka aib lah kan? Ketak. Tak ada lah. Dia penipuan yang macam, dia kelakor tapi dia besar. Macam mana tu? Tu lah. Tengok fikir sekejap. Penipuan eh? Penipuan. Ani rasa Ani pernah ke? Tapi Ani tipu. Tipu abang Ani lagi. Ani memang suka cari gaduh dengan abang Ani lah. Ani tipu dia. Ani cakap Ani nak pergi kerja. Kerja part time. Tapi sebenarnya tak. Sebenarnya Ani pergi mana? Abang. Tengok Ani bang. Minta maaf ya abang. Jumpa orang yang tadi tu. Yang satu hari tu je. Oh. Kau nampak tak orang satu hari? Dia berkorban tau tipu abang dia. Kau tipu dia balik. Sebab ni kena tipu. Oh, karma. Itulah karma kan. Faham. Maka jalan ni jangan tipu orang. You give you get back. On the spot yang tu yang bagi. Betul, bagi cash terus. Tak ada bagi kat debit ke apa, tak ada. Alright, so macam penipuan terbesar saya lah. Saya okay. Betul kan? Itu penipuan terbesar kita macam saya okey. Kita tak mengaku yang kita sini sedih sebenarnya. Betul. Tapi sebenarnya kita nampak dia tengah sedih. Siapa? Tak. Mana dia? Okay, sekarang happy lah. Happy. Try hard nak jadi happy. Betul lah. Okay lah. Okay lah. So, soalan pun dah habis lah. Okay, yang ni Ani tanya satu, Acap tanya satu. Pernah atau tak pernah? Acap start dulu lah. Okay, pernah tak? Dia take time sikit minum di sini. 5 minutes later. Apa yang pernah? Tak pernah. Pernah reject orang tak? Pernah. Sebab apa reject dia? Sebab hanya rasa dia tu sampai kawan je. Faham? Friendzone. Bukan. Faham. Kan kena jujur. Kalau dah terima nanti lagi susah. Betul. So, dia lah tahu awal-awal. Mana kawan tu kawan je lah kan. Tak payah. Ya, macam kita tapi dah kawan. Tapi sekarang dah tak kawan dah. Sekarang dah jadi apa? Friendzone lah. Itulah kalau kau laki dengan perempuan tak boleh confess sebenarnya. Bila dah confess jadi stranger balik. So diam je lah. Okay. Ani pula tanya. Okay. Alright, boleh. Ani macam nak tanya tapi takut. Tanya je lah. Tak takut lah. Saya ni. Meow.
Pernah tak acap? Ni pula yang takut nak tanya soalan ni. Apa? Staff ada ramai, boleh backup. Okay. Okay. Pernah tak acap tipu staff yang kat sini? Macam mana nak backup? Pernah. Explain. Pernah. Mungkin boleh minta maaf. Tapi sekarang rasanya diorang dah masak dengan penipuan tu. Contohnya. Esok shoot pukul 10. So tu lah penipuan yang diorang dah tahu. Apa dah macam takpelah acap, korang dengar je lah macam tu lah. Itulah penipuan kepada staff lah. Tak ada tipu-tipu lain lah. Itu je yang selalunya. Kesian staff. Tak apa, diorang sebenarnya lagi suka. Oh ya, yeah. Boleh OT. Okay. So itu je lah kan konten dengan Hani. Alright, so untuk tetap lain diorang tak free hari ni. Hani je free. So kita shoot dengan Hani dulu. Oh, nak kena cakap ke? Cakap je apa-apa nak cakap. Cakap ke? Okay, thank you tengok. Betul lah kena cakap thank you. Betul kan? Betul lah kena cakap thank you. Oh, nak panjang lagi ke? Ikutlah Hani nak cakap apa. Ya, macam tu IG story pun tak sempat. IG story ni 15 saat. Hani cakap 0.1 saat tu. Okay, Hani nak cakap terima kasih kepada semua. Betul guys. So guys, itu saja konten kita orang pada kali ni. Kalau korang nak video apa lagi dengan Hani, korang just komen dekat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe. So kita jumpa di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.